Siap bantu saudara jiran kita. Drone Anchor S perolehan negara kita akan ditempatkan di pangkalan Labuan yang terletak di utara di Kalimantan. Mulai berjaya Drone Anchor S Malaysia akan melindungi Natuna Utara daripada kapal China. Drone bernama Anchor S namanya semakin dikenali dalam dunia peralatan pertahanan. Terakhir dilaporkan, Malaysia berhasrat untuk memiliki drone ini. Ini diumumkan oleh Menteri Pertahanan kita, Lapor Defense Security Asia. Negara kita Malaysia memang teringin sangat nak buat drone peninjau, serangan. Iaitu drone medium altitude long endurance, UAS MALE. Kami Malaysia telah membuka tender untuk drone ini sejak Ogos 2020. Dan sebuah drone bernama Anka S yang dibuat oleh Turkish Aerospace Industries Thai yang merupakan calon terkuat dan ditambah lagi dengan hubungan rapat dengan negara kita Malaysia. Pemilihan drone Anchor S itu sendiri disahkan secara rasmi oleh PM Malaysia. Pada masa itu, dia datang ke Turki Syarikat Thai pada bulan Julai dan Ogos lalu. Dan menurut Defense Security Asia, pemilihan drone Anchor S memang sesuai untuk ada negara kita ini. Memandangkan drone telah berjaya dalam pelbagai konflik besar di beberapa negara, dengan kehadiran Anchor S, negara kita Malaysia menjadi negara pertama yang mengendalikan drone Turki di ASEAN sebab negara sekeliling dikuasai drone China dan Israel. Kemudian, drone Anchor S akan ditempatkan di pangkalan Labuan yang terletak di utara Kalimantan. Drone akan menjalankan misi seperti ISR, Intelligence, Surveillance and Reconnaissance. Seperti sedia ada, drone Anchor S akan terbang ke arah Laut China Selatan dan Natuna Utara. Anchor S akan berhadapan dengan kapal penceroboh China di sana. Jika semuanya berjalan lancar, negara kita Malaysia akan mendapat tempahan dronnya pada tahun 2025. Dan dron MALI Anchor S ini akan beroperasi sepenuhnya pada tahun 2026. Kehadiran dron Anchor S sudah pasti akan meningkatkan keupayaan dan pengawasan di Laut China Selatan dan Natuna Utara. Selain itu, dron buatan Turki juga secara tidak langsung berguna untuk negara sekitar. Terutama negara yang mempunyai kepentingan di Natuna Utara atau Laut China Selatan. Yang kini sedang bergelut dengan kapal tidak bertanggungjawab dari China kerana drone NKS berada dalam kategori Medium Altitude Long Endurance lelaki. Jadi keupayaan peninjauan dan serangan drone ini tidak perlu dipersoalkan lagi. Di Turki sahaja, sudah ada 30 unit drone ini beroperasi. Dan untuk keupayaan, Savun Masanais akan menerangkan. Drone Anchor S dilengkapi dengan ciri yang dipanggil komunikasi satelit bawaan udara SATCOM. Dengan itu, Anchor S boleh terbang selama 30 jam tanpa henti. Selain masa penerbangan yang sangat lama, drone itu juga mampu beroperasi di semua medan perang. Ini bermakna Anchor S masih boleh terbang siang dan malam dalam pelbagai keadaan cuaca. Itu kerana penderia kamera pengawasan yang dimilikinya dilengkapi dengan teknologi resolusi tinggi. Itu dipanggil sintetik aperture radar SAR. Radar SAR ini digunakan untuk mengesan, mengenal pasti dan mengesan sasaran statik atau bergerak di atas tanah. Radar canggih ini boleh mengambil imej resolusi tinggi di tanah dan mengesan sasaran bergerak di atas tanah. SAR sendiri boleh beroperasi 24 jam sehari walaupun dalam keadaan yang paling teruk. Anchor S terbang pada ketinggian sehingga 30,000 tanda pagar kaki dengan jarak 1,400 km dan terbang pada kelajuan maksimum 217 km sejam. Ciri ini dipanggil Identification Friend or Foe IFF. Maksudnya, drone Anchor S boleh membezakan antara musuh dan kawan. Kemudian untuk kuasa serangan, dia mampu membawa muatan sebanyak 350 kilogram. Itu termasuk empat peluru berpandu MAM Smart Micro Munitions yang juga datang dari Turki. Peluru berpandu MAM ini juga terdiri daripada pelbagai varian. Panggilnya MAM-L, termobarik, MAM-C, letupan tinggi, dan MAM-T, serangan jarak jauh. Kehadiran drone NKS di rantau ASEAN pastinya membawa manfaat kepada negara sekitar. Dengan jarak pelayaran sehingga 1,400 km, NKS boleh memantau seluruh wilayah Natuna.